السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله وبشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل نتم للساني يفقهوا قولي Uh, terlebih dahulu mari sama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran. Alhamdulillah. Uh, pada malam ni kita masih diberi kesempatan oleh Allah SWT untuk kita solat berjemaah bersama-sama dan insyaAllah ya, dalam masa lebih kurang 40 minit kita akan kongsi uh, uh, sedikit ilmu yang di, dalam bidang dipanggil ilmu, ilmu fara'id ya, ataupun dipanggil ilmu pewarisan. Ya. Tapi dia manggil, uh, fiqah, ya, panggil Fekah yang panggil Al-Mawaris ya. Uh, kita telah membincangkan Bapak wasiat uh, Iaitu uh, Pengenalan mengenai apa itu wasiat ya. Uh, hikmah Membuat wasiat Dan juga ya, Bagaimana pensyariatan wasiat tersebut ya. Malam ni kita cuba bincang lanjut ya, Apa yang dikatakan Wasiat ni dari sudut hukum undang-undang dan juga amalan dia ya lebih-lebih uh, lagi di Malaysia dan khususnya di Selangor tuan-tuan ya uh, sebagaimana yang saya telah jelaskan sebelum ni di Selangor kita ada enactment yang dipanggil enactment wasiat orang Islam Selangor ya 1999 pindaan 2016 tuan-tuan uh, untuk makluman tuan-tuan uh, ya kita negeri-negeri di Malaysia Semenanjung ni, ya, dia ada beberapa negeri yang telah pun ada enaman yang dipanggil enaman wasiat. Ya? Um, yang biasanya enaman enaman ni dipelopori oleh selangor lah. Ha, sekarang ni dalam dalam pemikiran ataupun dalam uh, draft yang telah di apa ni yang telah dibuat ialah apa ni mengenai enaman hibah. Ha, hibah ni akan Insyaallah akan di uh, dikanunkan, ya. Namun begitu tuan-tuan, ini -tuan, ya. wasiat ni antara negeri-negeri ni ada beza-beza. Oh itu masalahnya, bukan masalah apalah. Mungkin negeri-negeri tertentu dia ada element di, di uh, yang saya dapat tahu dia ada 6 negeri yang telah pun ada enamen wasiat. Dia Selangor, uh, Melaka, Negeri Sembilan, Sabah, Kelantan dan akhir sekali adalah Pahang. Ha, dia ada klosa-klosa ni dia tertentu ada perbezaan. Ha. sebab apa yang kita bincang ni pada uh, di sini mungkin ya uh, dia berbeza dengan negeri-negeri lain. Ya, itu sebabnya ya cara secara hukumnya diterangkan sebegini namun dalam enactment ada perbezaan dia. Ya, nanti saya jelaskan apa itu perbezaan dia. Okay. Uh, kita nak meneruskan ya. Um, uh, subtopik yang dalam apa ni yang membincangkan iaitu hukum wasiat ya uh, hukum asal wasiat berdasarkan mendapat jumhur ul fuqaha adalah sunat ya uh, maknanya hukum wasiat ni kalau saya baca ayat yang surah al-baqarah 180 sebelum ni tuan-tuan ya dalam surah tersebut yang apa ni maknanya kamu diwajibkan apabila salah seorang daripada kamu hampir mati jika dia meninggalkan harta ya hendaklah dia membuat wasiat ha. pada tu wajib pada masa ketika itu ya ha. namun begitu uh, surah uh, al-baqarah 180 ni kalau kita tengok dalam tafsir ibnu kasir ya disebut surah al-baqarah 180 ni telah pun dinasahkan ya ha. ini menyebabkan banyak orang kita ni keliru saya malah ada juga yang ajak saya orang kata berhujah <guluh> ketika saya berceramah di beberapa surau tuan-tuan. Ya, dia gunakan ayat surah Al-Baqarah ayat 180 ni kata wajib wasiat kepada ibu bapa dan kaum kerabat. Maknanya ibu bapa dan kaum kerabat ni adalah waris-waris kita ya. Nah, namun saya dah bacakan satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa kata Rasulullah Inna Allah a'tari kulli dhi haqqin haqqahu kata Rasulullah ya. Sesungguhnya Allah SWT telah pun memberikan setiap orang ini yang yang mempunyai hak akan haknya. Ya? Itu sebabnya tuan-tuan. Ya? Ilmu fara'i ini dipanggil hukum yang ijbari. Ya? Ijbari Ijbari ini maknanya, ya? kalau orang kampung saya dipanggil kompasari tuan-tuan. Ha, kompasari. kompasari ini mana wajib lah. Ya, mesti dia laksana. Ya? Yang bila berlakunya kematian, ulama' berpandangan, dia secara otomatik. Ya? Bagaimana secara otomatik? Bila berlaku saja kematian kat ke atas seorang itu, ya, orang yang meninggal ini dia hilang hak dia. dah terputus orang kedah kata. Terputus hak dia ke atas harta yang ditinggalkan. Jadi dia tak ada hak dah. Ya? Jadi, secara otomatiknya hak itu berpindah kepada siapa? Kepada waris-waris yang berhak di bawah hukum faraik. Ya? ini melalui apa tadi? Melalui ayat-ayat surah An-Nisa ayat 11, ayat 12, ayat 176 tuan-tuan. Jadi -tuan. sebut secara telah sebahagian masing-masing. Apa Rasulullah kata lagi? Fala wasiat li waris. Ya. tidak lagi harus berwasiat kepada waris-waris. Sebab waris-waris sudah ada sudah ada hak melalui hukum hukum faraid. Ha. ini saya nak jelaskan sekali lagi ya. Siapa waris-waris tuan-tuan? Ha. Sebab bila berlaku kematian ni dia ada 25 golongan yang berhak ke atas kita, ya. Namun begitu kalau kalau kita ada bapa, kalau kita ada anak lelaki, sebab orang kata lelaki ni waris keras dia kata. Waris keras maknanya dia menghalang lah. Ya. kalau kita ada bapa, ya. Ya. Katakan si mati ni, ya, suami ya. Dia ada anak, ya, ada anak lelaki, ya. Anak lelaki, anak perempuan, dia ada bapa, dia ada ibu, ya. Ha, mana dia tak ada pergi ke lain tuan-tuan. Ya? Ha, maknanya bila ada bapa, ada anak lelaki, cuma lima golongan saja yang berhak ke atas seseorang itu. Ya? Ha, bapa, ibu, suami atau isteri, ya? anak lelaki dan anak perempuan. Ini saja. Ya? Dan inilah yang dikatakan waris. Ya? Inilah yang dikatakan waris yang berhak mendapat bahagian. Tuan -tuan. Kalau dalam sekolah itu disebut, bapa dapat satu per enam, ya? Ibu dapat satu per enam. Isteri kalau suami meninggal dapat satu per empat. Kalau tak ada anak, ada anak satu per lapan. Suami pula kalau meninggal, isteri suami dapat setengah. Kalau tak ada anak. Eh? kalau ada anak dapat satu per empat. Nah, baki asobahnya, baki kepada anak lelaki, anak perempuan. Ini secara basic macam ni. Ya. Namun begitu kalau kita tak ada bapa dan anak lelaki ni, ha, itu yang dia pergi ya, pergi ke atas, pergi ke bawah, pergi ke tepi. Ya? Ha, nanti tu kita bincang kemudian Apa yang saya nak masukkan di sini, kalau kita buat wasiat kepada, ya? Rasulullah kata, kata, apa? kata apa tadi? Tidak harus lagi wasiat kepada waris. Ya? Mana waris-waris ni, contoh kita wasiat kepada anak perempuan. Ha, Jumhur ulama katakan wasiat kepada anak perempuan tidak, tidak sah. Tidak sah. Ya? Kalau kita wasiat kepada anak lelaki pun tidak sah. Sebab anak lelaki, anak perempuan ni adalah adalah waris. Ha, begitu juga suami kalau dia wasiat kepada isteri. Tidak sah. Ya? Kalau dia wasiat kepada ibu dan bapa. Tidak sah. Ha, ya? Maknanya. Siapa yang bukan waris? Bukan waris. Contoh cucu lah. Ada ha, cucu kan. Kalau cucu. Ha, cucu lah. Ha, tapi ada keadaan nanti kita bincang cucu juga jadi waris. Ya? Ada keadaan nanti cucu juga jadi jadi waris. Itu dalam keadaan-keadaan tertentu lah. Nanti kita bincang kemudian. Ya? Ha, ini mana cucu ni. Dia bukan waris. Ya? Ataupun adik-beradik. Ya? Adik-beradik. Ha, dia bukan waris. Boleh wasiat eh ya? ataupun ada siapa lagi ada anak angkat ha contoh anak angkat ya anak angkat contoh ha dia bukan waris ataupun anak tiri bukan waris anak sesuai bukan tiri anak tak sah taraf ha, sebelah ayah ya bukan waris ha ya walaupun bin ke dia anak tak sah taraf ni tuan walaupun bin ke ayah dia ya dia masih lagi ha? bukan waris kepada ayah dia ha? sebab dia bukan nasab ya dia cuma wasiat kepada ibu dia. Jadi maknanya kalau kita buat wasiat tak boleh kepada waris, -waris. ya. orang ulama mengatakan tidak sah. Ha, namun begitu negeri-negeri tertentu tuan-tuan boleh wasiat kepada waris dengan tertentu. Itu nanti kita bincarlah ya. Tapi hukumnya begitu. Tidak boleh berwasiat kepada kepada waris. Ha, itu jelas ya. Ha, itu jelas. Ah ha, <tuh> okey. Jadi buat wasiat ini dikatakan sunat, namun begitu kalau wasiat ini ya, jika wasiat ini mengikut hukum ya, kepada bu bukan waris ataupun mengikut hukum yang telah ditetapkan ya, ia wajib dilaksanakan. Ya. Itu sebabnya bila berlaku kematian seperti yang saya kata tadi, ya hukumnya adalah otomatik ya, bahagian itu jatuh kepada hak itu jatuh kepada waris-waris ya. Namun begitu tuan-tuan ya, Walaupun secara otomatiknya hak itu jatuh kepada waris-waris, ya. Waris-waris ini perlu melaksanakan ataupun menyempurnakan dua hak yang wajib disempurnakan, ya. Yang pertamanya hak si mati. Hak hak si mati. Ha, lepas tunaikan hak si mati baru tunaikan hak waris-waris. Apa dia hak si mati tuan-tuan? Apa dia hak si mati? Ha, ada tiga benda tuan-tuan yang utama ya disebut dalam Quran Surah An-Nisa ayat 11 ayat 12 tu disebut sebut beberapa kali A'udzu billahi minasyaitonir rajim mim ba'di wasiyati yusi biha au dain. Apa maknanya? Pembahagian itu sesudah diselesaikan wasiat yang telah diwasiatkan oleh si mati dan sesudah dibayar hutangnya. Ha, mana bukan semua sekali difaraidkan tuan-tuan. Ini yang kita kena faham ya bila berlaku kematian walaupun secara automatiknya disebut ya harta pusaka ini jatuh haknya kepada waris-waris ataupun mereka yang berhak ya, eh, di bawah hukum faraid namun ya ada dua hak yang perlu disempurnakan hak hak si mati hak si mati apa dia hak si mati Kata harta pusaka ni yang pertama kita selesaikan jenazah dia ya eh. ha solat eh uh, solatkan pula mandikan kapankan, solatkan dan kebumikan ya itu hak hak si mati yang keduanya walaupun disebut dalam al-Quran tadi disunatkan wasiat dia ulama mengatakan selesaikan hutang dia dulu ya hutang kepada Allah ya nah, nanti ni kita bincang lah. saya ada satu topik khas mengenai apa dia hutang-hutang si mati yang wajib diselesaikan ya hutang kepada manusia dan seterusnya baru wasiat Uh, ini ha. disebut dalam Al-Quran tu tadi. Wasiat. Ni hak si mati yang wajib ditunaikan. Nika, kalau dia buat wasiat lah. Kalau tak, dia tak perlu lah tuan-tuan. Ya. Yeah. Uh, kalau dia tak buat wasiat, tak adalah. Ha. Uh, cuma selesaikan dua ni sajalah. Ya. Yeah. Ha. Uh, lepas tu, baru ditunaikan hak. Hak, hak waris-waris apa dia? Faraid. Yeah. Uh, ini kita step by step kita akan bincang. Ya. Yeah. Step by step kita akan bincang. InsyaAllah. Okey, hukum-hukum buat wasiat ni kepada golongan-golongan tertentu ya. Yang pertama dia katakan golongan yang wajib buat wasiat. Golongan yang bagaimana wajib buat wasiat tuan-tuan? Ya. Wajib sekiranya terdapat tanggungjawab syar'i yang perlu dilaksanakan kepada Allah SWT seperti zakat, haji, kafarah, nazar dan fidyah. Oh, ni hutang. Hutang ni bukan saja hutang sama manusia tuan-tuan ya. Hutang kepada Allah lebih-lebih lagi. Ha. Contohnya belum pergi haji tak? bayarlah apa ni badal haji ya untuk orang tua kita. Kalau contohnya ada zakat yang belum diselesaikan ya. Mana tahu tak? Zaman-zaman dulu kita tak tahu tuan-tuan ayah ayah arwah ayah kita ada ada hutang zakat ke hutang fidyah ke. Ya saya selalu cadangkan Siapa dia orang yang meninggal ni nak kira selalu dia nak kira kita tak tahu tak berapa banyak yang ditinggalkan. Mungkin ada yang ya sebelum ni dia tak bayar zakat kita tak tahu ya saya saya sarankan tuan-tuan rujuk kepada pusat zakatlah. Ha dia dia orang ni dia ada pakar yang boleh bagi tahu kita ya. Contohnya tuan-tuan ada satu kes tu. Saya pernah dengar ceramah mufti Kedah tu, ya. Dia kata ada orang ni ayah dia meninggal jadi waris dia tak jumpa. Ya dia kata dia cerita ya bahawa dia kata ayah dia tak pernah puasa semua hidup. Tak pernah dia tengok puasa. Jadi macam mana nak kira puasa ni ya? Macam mana nak bayar fidyah ya? Bila dikira-kira kan, Dia punya jumlah fidyah saja RM50,000 Hutang fidyah ya? Sebab dia kedah ni Dia kira dia beza dengan selangor kan? Ya. Dia kedah dia fidyah dia berganda Dia panggil accumulated ya? Kalau katakan dia tinggal setahun Dia bayar satu fidyah Contoh kalau masuk tahun kedua Masuk tahun ketiga lah Tahun kedua tu dia masuk oh, bayar satu fidyah Satu puasa kan kalau masuk tahun ketiga, kita bayar dua fidyah, satu puasa. Ha. Eh. Tapi di Selangor, Selangor dia lain. Ha, kita tinggal sehari, ya. Eh. kalau dah masuk berapa tahun pun, fidyah dia satu satu cupok beras saja. Tapi di Kedah ni dia berganda. Ya. Eh. Ha, dia kira-kira sampai RM50,000 fidyah saja yang kena bayar oleh oleh-oleh. Hutang ni tuan-tuan ni, kita nak bayar fidyah ni kita ambil daripada harta si mati. Uh, bukannya daripada harta kita nak bayar untuk hutang si mati ni. Dia ambil daripada pusaka si mati. Ya? Yeah? Ha, uh, itu hutang kepada Allah. Ya? Yeah? Ha, uh, kalau ada nazar, kalau ada apa lagi, kefarah. Ya? Yeah? Ataupun ada ya? Yeah? Uh, hutang-hutang kepada manusia ataupun kepada institusi, ha, uh, selesaikan. Ya? Yeah? Kalau katakan ada ada beberapa contoh ya yeah? um, Si mati ni tinggal rumah saja, Tak ada cash kan. Ha, dalam keadaan-keadaan tentu, kalau kita lantik syarikat, syarikat akan lelong. Rumah, rumah tersebut. Kalau kita lantik amanah raya, contoh. Eh? Saya pernah jumpa satu kes tu. Uh, orang ni meninggalkan, arwah meninggalkan uh, istra, seorang isteri dan seorang anak perempuan. Uh, itu tadi saya kata tadi kan. Bila dia tak ada anak lelaki, anak perempuan saja tinggal, maknanya adik-beradik datang menuntut. Uh, jadi amanah raya ni sebagai uh, pentadbir, dia lelong rumah tersebut ya ha, jadi rumah yang duduk kena lelong tuan-tuan sebab kena bayar satu tadi kena hutang si mati yang keduanya kena bayar bahagian-bahagian ha, bahagian, eh, yang dituntut oleh adik-beradik -adik lain ha, ini nanti kita bincang secara dalam tunjuklah pelaksanaan dia macam mana tapi yang yang kita nak bincang ini bahawa yang kita perlu faham golongan ini wajib bawa wasiat ya namun begitu kalau dia tak bawa wasiat hutang wajib bayar <laughs> ada tak ada wasiat wajib wajib bayar. Ha, sebelum bagi faraid. Jangan faraid dulu tuan-tuan. Ha, ini habis dah. Hutang ayah tak bayar lagi. Ya? Ha, ini banyak kes berlaku lah. Ya? Dah habis bagi-bagi baru teringat ayah ada hutang. Macam mana? Ha, duit dah habis dah. Ya? Demikian juga jika berkaitan dengan tanggungjawab dan hak sesama manusia seperti hutang. Ini seperti menyimpan barang orang lain yang belum sempat diserahkan kepada pemiliknya. Ya? Ha, wajib. Ya? Agar... Ya? Uh, benda ini dipulangkan. Bagaimana pula kalau orang lain hutang dia? Ha, contoh tak? Ada beberapa kes saya, saya tu tuan terlibat dalam pengurusan pusaka ni. Anak-anak hutang ayah. <laughs> Satu kes tu anak hutang sampai seratus ribu kat ayah. Masa ayah hidup dia beritahu saya. Dia suruh kata... Tu Haji nanti tu anak-anak apa ni lain tuntut lah. Dia kata sebab hutang ni, kira hutang ni. Ha, jadi hutang tu, kalau orang kita hutang orang, kita kena bayar. Tapi kalau orang hutang si mati, dia jadi harta pusaka yang wajib dia faraidkan. Nah, kalau pentadbir dia nanti pergi pentadbir, pentadbir kena kerja, kena minta hutang supaya bayar, eh? Sebab itu itu sudah jadi pusaka, eh? Okey, golongan kedua. Golongan kedua dia kata wasiat kepada kaum keluarga yang tidak mewarisi harta pusaka. Ha, maknanya sunat, ya. Sebenarnya tuan-tuan, kalau nak buat wasiat ni disunatkan, ya, kepada kaum keluarga ataupun ya kaum kerabat yang terdekat dengan kita Oh, nah, Lebih abdol kalau kita nak buat wasiat ni kepada kepada bukan waris ni. Macam tadilah. Kita ada cucu tak? Ha, buat wasiat kepada cucu. itu lebih disunatkan. Ya? Ha, ataupun wasiat kepada adik-beradik. Ada adik-beradik yang susah tak? Tapi tak, saya tak pernah jumpa lagi tentang wasiat kepada adik-beradik. <tapi>, setakat ni lah. Tak pernah jumpa lagi. Ya, tapi disebut dalam kitab, tuan-tuan, yang disunatkan kepada kaum kerabat yang ataupun ahli-ahli waris yang tidak mendapat bahagian bahagian waris disunat ya uh, itu golongan orang yang, apa ni disunatkan buat wasiat kepada kepada uh, kaum keluarga yang ada di antara mereka yang miskin ya yang memerlukan yang lebih memerlukan daripada orang lain ya yang seterusnya golongan yang harus harus berwasiat wasiat macam mana haru wasiat kepada um, sahabat andai ha oh, ni Jaranglah tuan-tuan ya, diharuskan juga. Orang kaya, orang kaya pun boleh berwasiat siap berdoa kaya tuan-tuan. Ya. mereka bukan tergolong daripada ilmuan dan orang soleh. Walaupun dewa ni bukannya orang yang ada ilmu ataupun bukannya orang golongan ilmu, ilmuan ataupun orang, -orang soleh lah. Boleh. Nah, ya. diharuskan berwasiat. Jika wasiat untuk tujuan kebaikan untuk menghubungkan syaratul rahim. Ya? malah wasiat ni boleh kepada orang kapi tuan-tuan. Boleh. eh, ya. ha. tak ada masalah. Tapi tengoklah ya. orang yang ya, Kena tengok juga kapi jenis mana Kita bagi pula kan dia buat temple, buat kuil Bahaya pun dah ada. <tid> tak betul juga lah. Ya? Tapi diharuskan. Ya? diharuskan. Okey. Seterusnya, wasiat makroh sekiranya perwasiat orang yang tidak berharta. Oh, tak ada harta, nak juga wasiat. Ha, dimakruhkan. Ya? Dimakruhkan orang yang tidak ada harta. Ya? sebab Rasulullah kata apa? Ya? Lebih baik kamu tinggalkan waris kamu dalam keadaan senang daripada dalam keadaan susah dan meminta-minta. Ha, tak? Ha, ahli-ahli waris lagi ahli -ahli, apa ni lebih memerlukan. Ha. Anak. Yalah harta tak ada, anak-anak susah tapi nak buat wasiat juga. Ha. Makruh, ya? Yeah? Makruh, ya. Yeah? Ataupun ya yeah, makruh hukumnya sekiranya diberikan pada orang yang fasik, ha, jahat, kemunafikan Musa ada tujuan-tujuan tertentu, ya. Yeah? Yang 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 tidak baik. Okey. Yang golongan seterusnya haram. Ya, haram mewasiatkan sesuatu diharamkan apa ni mengikut syaraklah. Ha, mewasiat seperti untuk tujuan maksiat ataupun ya. Oh, arak tak adalah tak pernah pula tuan-tuan, ya. Ha, ada juga yang nakal-nakal saya pernah jumpa eh. Dia ada ialah zaman-zaman 70-an dulu. Dia ada simpan ya err aror tuan-tuan. Nah, dulu tuan-tuan ada minibar. Kalau kita masuk rumah dulu Plantation Manager ke apa-apa tuan dia ada minibar dalam rumah tu. Ya. so bila kita apa ni dia panggil kita dia kata kan tuanji bolehkah kita ni kita saya nak wasiatkan benda ni tak boleh lah. Ya, harap. Ya. Err Okey. Jadi itu tuan-tuan ni maknanya walaupun jumhur ulama mengatakan buat wasiat ni sunat namun ada uh, ya yeah, golongan tertentu dia ya yeah, wajib ya yeah, harus ataupun makruh ya yeah, dan juga haram membuat wasiat yeah. okay. dia tuan-tuan dalam dalam uh, segi undang-undang tentang saya dekat sikit ya yeah. dia wasiat ni tuan di negara kita ni dia dia kita kena melalui dua proses undang-undang undang-undang yang dipanggil undang-undang sivil -undang dan juga undang-undang syariah ya. Yeah. Ha uh, ni semua orang faham tak? Ya, yeah. undang-undang undang-undang sivil -undang sivil dan syariah. Ha uh, kita di syariah ni saya cakap tadi kita ada Enactment wasiat orang Islam Terengganu ya. Yeah. Ha. Uh, tapi di sivil ha uh, wah dekatlah. <laughs> disable kita ada undang-undang dia panggil dia disable dipanggil akta eh akta wasiat. Akta wasiat. Akta wasiat. Ha. Uh. Ada pula yang dipanggil akta probate. Oh, probate dan pentadbiran. Jadi ini yang mengaku keliruan tuan tadi ya? <laughs> sebabnya permohonan kita pusaka melalui, melalui civil sama ada di amanah raya aa, pusaka kecil ataupun mahkamah tinggi sivil ha, pusaka kena melalui proses tu buat permohonan ya ha. kalau kita ada wasiat ya dia ada dua jenis wasiat dia panggil kalau dalam apa ni undang-undang dia ada panggil dua jenis wasiat. Dia panggil ini pembahagian lah. Dia panggil wasiat tadi. Ini dipanggil wasiat atau pewasiat. Ya. Wasiat. Ha, disebut wasiat yang di sini dia panggil wisoyah. Oh, tak pernah dengar tu tadi. Agak teknikal ni agak term dia agak teknikal sikit. Wisoya <laughs> Wisoya ni mana apa? Wasiat yang dipanggil wasiat pentadbiran. Ya. Yeah. Yang ini wasiat pembahagian. Ha. Ada beza Yang kita bincang hari ini ialah wasiat pembahagian. Kita nak bagi harta. Ya. Nak bagi nak bagi harta. Ha. Itu sebabnya kalau kita ada wasiat, dua wasiat itu masalahnya ialah tuan-tuan. Dia wasiat ni kita gabungkan dalam satu. Dalam satu, dalam satu dokumen. Ada yang ada yang sini buat wasiat tak? Oh, apa tak apa tak apa, tak terang, tak apa terang. Oh. Tak apa jelas. Oh, sebab biru tak nampak. Tak tahu. Jadi bila kita buat wasiat yang berbentuk bahagi harta, dia panggil wasiah. ya. Yeah? Ha. Uh, kalau kita lantik wasi, dia panggil ni, ni wasiat lantik wasi. Wasi, ya. Yeah? Lantik pentadbir. Ha. Uh, pen tadbir. Ha. Uh, dia panggil wisoya, ya. Yeah? Dua benda yang berbeza tapi biasanya dibuat dalam satu dokumen. Uh, ada yang pernah buat wasiat ni? Tak pernah. Eh? Tak pernah tengok pewasiat macam mana. Oh, nanti saya buat contoh dia. Biasanya tuan-tuan, dia dia dokumen ni dia wasiat ni ada tiga komponen utama, ya. Yang dipanggil wasiat, eh uh, dan satu lagi dipanggil wasiat pesanan. Ya, dia tiga benda. Ya. Wasiat ni pembahagianlah. Yang contohnya tadi ya, kita nak bagi pada uh, cucu, kan? Uh, ada sebut dalam dokumen tu. Dengan ini, eh uh, saya apa ni mewasiatkan harta saya kepada si Polan bin Sipolan Polan. itu dipanggil wasiah. Ya. Yeah? Dan satu lagi dipanggil wisoyah ni, wisoyah ni kita lantik wasi ataupun takbir. Ha, dengan ini saya melantik si Polan bin Sipolan Polan sebagai wasi atau takbir atau pemegang amanah. Ya, yeah? ke atas harta saya. Ha, bila berlaku kematian ni kita nanti lantik takbir Ya, yeah? ini bawah undang-undang. Di bawah undang-undang. Undang-undang Sibol Sebab beza, kena beza ya. Yeah? Ha, ya, kena beza. Ya. Ya, jadi kita bincang pada hari ini, kita bincang kat sini dulu. Ha, nanti kat sana nanti kita bincang kemudian macam mana dia punya proses apa, -apa semua. Nanti satu kelas saya akan, akan buat. Ya, saya ada slide khas untuk yang ini. Ya. nanti kita bincang. Maknanya yang kita bincang ni wasiat dalam bidang undang-undang syariah. Di bawah enakmen wasiat orang Islam Selangor. Ya. sebabnya tuan-tuan. Ya. Bila wasiat ni kita buat, ha, kena tengok balik. Nanti saya fahamkan. Ya. Ini saya padam dia. Ya? semasa hidup ya selepas mati ya kita buat wasiat ni semasa semasa hidup ha, dipanggil ijabnya semasa hidup qabulnya selepas mati ya maknanya pelaksanaan dia terlaksana di sini ya oh hari pulalah silap tulis lah wasiat wasiat ya kita buat dokumen semasa hidup tapi laksana dia lepas lepas mati. Ini yang dikatakan wasiat, ya. Nanti kita bincang bab hibah, hibah kita beri, diberi masa hidup. Ya. Maknanya dah laksana juga masa hidup. Wasiat kita buat masa hidup laksananya lepas mati. Faham eh? Ha, ya? pesan wasiat ni dia macam ni, dia wasiat ni kita pesan kepada seseorang ataupun ke, ke, melalui syarikat, ya individu ni atau syarikat akan laksanakan wasiat bila kita tak ada. Ha, faham? Adik-adik faham tak? Eh? Ha, wasiat itu namanya wasiat. <laughs> Bukannya wasiat sekarang. Ya, yeah, kalau yang sekarang kita beri itu, ha, itu hibah lah itu nanti kita bincang kemudian. Jadi kalau katakan wasiat ni, kita, tadi kita kita faham bahawa wasiat ni kepada bukan waris kan? Wasiat kepada bukan waris. Ya. Yeah. Tapi macam mana pula kalau orang ni buat wasiat kepada waris? ha, Ada orang buat wasiat kepada waris Macam mana? Sebabnya di kita imam-imam kita ni berbeza pandangan ya? Di bawah imam syafi'i kita Walaupun buat wasiat kepada waris ni ya? Ya? Kalau waris-waris setuju Boleh dilaksanakan ha. Dia kena faham tuan-tuan ya? Sebabnya saya kata tadi Hak harta pusaka ini Bila berlakunya kematian jatuh kepada siapa? Waris-waris yang berhak di bawah hukum faraid. Maknanya kalau waris-waris setuju, si mati ni bagi wasiat kepada siapa pun, waris setuju. Tak ada masalah. Ya? Setujuan tu bukan di sini. Ya? Kalau dia setuju di sini, masih hidup lah Saya panggil anak-anak saya, saya ada lima orang anak contoh. Saya bagi wasiat untuk anak-anak saya ni, lima orang ni. Anak-anak setuju masih saya hidup. Ini satu kes di tengah ni, tu. Tuan. Ya dia buat wasiat semikian, dia bagi kepada anak-anak dia. Sedangkan kita bincang tadi, tak boleh kepada waris kan? Ha, tapi dia ingat bila waris-waris setuju, dia kata tak ada masalah lah. Ha, dia buat satu SD, surat aku akan bersumpah. Dia pergi ambil cok dia sumpah, anak-anak setuju masa hidup. Tapi bila masa nak lahir sana, anak -anak, ada anak yang tak setuju. Batal wasiat tersebut. Walaupun setuju masa, masa hidup persetujuan itu mesti lah selepas kematian. Oh, itu kuasa waris Waris kuasa di mana? Di sini. Itu sebabnya banjan dalam banyak hal, ya. Paraa ini, ya. Kalau waris-waris setuju mudah. Ha. Saya ada satu kes tadi pernah jumpa orang ni ada dua cawangan. Dua cawangan. Anak 20. Oh ramai, anak 20 anak dia. Tapi Alhamdulillah, ya, ayah ni pesan masa hidup, dia dah bagi-bagi, dah cakap mulut je. Nah, jadi anak-anak ni tarbiah bagus, ya. Tarbiah bagus. Anak-anak setuju dengan wasiat ayah. Tak ada masalah lah, selesai. Ha, 20. Kita dua orang melentuk tak? Tak, ya, Ustaz? Dua orang melentuk tak? <laughs> apa lagi 20? Ini anak dia 20. Tapi saya pernah, apa ni, ada satu kelas dengan saya tu hari. Uh, seorang perempuan, dia dah dia kata dia nombor 22. Kan, adik-beradik ada 24. Satu ibu. Wah hebat tu. Oh, masa saya sekolah rendah tu. Ada. <t hairy> ha. Tapi maksudnya kita kita kena faham ya. Bila waris-waris setuju saja ya, tak ada masalah. Tapi kalau katakan waris-waris tak setuju ya, waris-waris nak -waris tak tak setuju tak? Dia cabar di mahkamah. Ha, ini yang lah, pergi mahkamah syariah ni. Eh ya. Dia bawa ke mahkamah syariah. Ha, mahkamah kata batal wasiat ni walaupun setuju masa hidup. Persetujuan mestilah selepas lepas mati. Ha, ada soalan tak? Ada soalan? Boleh. Ha, dia agak teknikal sikitlah banyak orang kita bergaduh ya. Yeah. Saya banyak ke dia kata ayah dah wasiat dah ke aku dia kata. Ha, wasiat tak boleh lah. Ha, dia pun disebut, dia kata ayah dah hibah. Macam mana ayah hibah saya tanya. Dia kata ayah nak no, nak no bagi. Ha, nak no, tu jaga-jaga tuan Dia perkataan ni. Eh, bila dia sebut di mahkamah, kalau sebut nak, mana nak tak betul. Dia bagi. Kalau kata ayah bagi, ha, dengan ini ayah bagi kepada kamu. Ha, kalau kata nak tu pun tak tak lepas lagi. Ha, itu jaga-jaga di mahkamah ni. sebabnya dalam banyak hal saya kata, ya, tak perlu kita pergi mahkamah tuan-tuan. Kalau ada wasiat kan, waris-waris setuju, tak perlu mahkamah. Eh? Tak perlu mahkamah. Tapi kalau waris-waris cabar, pergi mahkamah syariah. Sama juga CJ Faraid ni, CJ Faraid. Kalau waris-waris setuju tak perlu pergi mahkamah dapatkan CJ Faraid. Ha, tapi orang kita tak tahu tak nak pergi mahkamah cari apa mengambil masa. Saya pernah jumpa satu kes tuan-tuan. Dia nak dapatkan CJ Faraid je dia dia bayar lawyer sampai 100 ribu. Oh, orang kaya lah. Tapi sayang lah sebenarnya. Tak perlu pun saya <laughs> faraik dalam banyak keadaan. Ya tak? Ha, tapi dia kata tak apalah. Dia kata saya duit bukan duit saya dia kata duit mak dia. <laughs> Orang kaya tak apalah kan. Uh, ada soalan tak lah, setakat ni? Ada? Boleh faham? Ada adik, adik boleh faham tak? Uh, sebab dia agak teknikal sikit. Yes, yes, Ustaz. Ya. Berapa lama Hmm. Okay. Okay. Hmm. Mm hmm. Oh, limit dia. Ha. Oh, okey, terima kasih, terima kasih. Oh, terima kasih. Stak, uh, soalan yang bagus tu. Dia, berapa lama benda wasiat tu boleh valid lah eh? Ha, dia timing dia. Setakat ni saya saya tak tahu pula ada ada time limit sebab selagi benda tu undang-undang ni kalau kita buat wasiat, saya rasa sampai bila-bila selagi dia ha? Tapi ada keadaan-keadaan tertentu nanti kita bincang. Wasiat tu pun boleh terbatal dalam keadaan-keadaan tertentu. Ha, <laughs> tu dia. Ya. Yeah? Ada saya dalam kitab ni disebut Contohnya dia buat wasiat tiba-tiba dia gila dia boleh batal wasiat tersebut tempatnya selagi dia ni itu ada benda yang dibincangkan oleh ulama ya dan kadang-kadang tu wasiat tu boleh terbatal sama ada masa dia buat ataupun sebelum dia mati ada kadang-kadang tu nanti kita bincang ada disebut dalam kitab ya sila Oh tak pernah dengar pelaksana dengar orang tua cabar masa hidup <laughs> Biasanya ni cabar selepas kematian. Sebab masa laksana tu, ya. Tu buat kena faham ya. Sebab kita masa nak laksana ni, ya. Semasa pelaksanaan. Ha di sinilah kebanyakannya yang cabar, ya. Ha contohnya tadi lah wasiat kepada waris. Ya. ataupun wasiat kepada bukan waris pun ada juga yang cabar. Ada sebab tertentu. Sebab wasiat ni dia ada limit, ya. Ha, ada satu lagi yang limit dia Mestilah tidak lebih daripada satu per tiga. Ha. Ini ada hadis dia lah. Ha? Ketika saat dua dah sakit, dia nak wasiatkan harta dia, keseluruhan harta dia kan. Rasulullah kata jangan. Ha. setengah Rasulullah, Rasulullah kata setengah pun jangan. Ha, satu per tiga, satu per tiga pun sudah memadai. Ya? Ha. lebih baik kamu tinggalkan waris-waris kamu dalam keadaan senang daripada mereka meminta-minta kepada orang lain. Ya? Ha. nanti kita bincang sajalah selalu lanjutlah. Ya? ni. Maknanya kalau kalau katakan dalam keadaan ni kepada waris Allah kepada bukan waris tapi lebih 1/3 pun masalah juga. Dia masalah dia macam ni tau. Saya agak teknikal sikitlah. Benda ni contohnya kita wasiatkan rumah tak? Rumah. Rumah tu masa kita buat wasiat tu mungkin 100,000 tak? Ha, tak. Tapi masalah sana ni. Banyakkan rumah nilai dah naik. Ha, jadi mungkin lebih satu batera. Ini yang kes di Uh, Maran ya, saya jumpa satu kes dia ada anak anak kandung tapi dia bagi wasiat kepada anak angkat sebuah rumah rumah tersebut nilai dah lebih daripada satu per tiga satu per tiga ni pun ada cerita kira kiraan dia bukan satu per tiga daripada keseluruhan satu per tiga ya, setelah dia tolak apa tadi hak si mati tadi tu uh, kos jenazah dan juga hutang-hutang dia ha, contohnya Hutang habis tak? <tid> tak ada apa tinggal. Wasiat tu habis lah. Tak miliklah wasiat tersebut. Ha. Contohnya dia ada harta seratus ribu. Tapi dia wasiatkan seratus ribu contoh. Habislah Utang Hutang bayar dulu. Sebab hutang yang utama. Eh. Sebab ulama' bahas. Walaupun dia sebut dalam Al-Quran. Dalam surah An Nisa ayat sebelah ayat dua belah tu disebut lima kali Buat Selesaikan wasiat, selesaikan hutang. Tapi ulama' kata selesai hutang dulu. Ha, baru tunaikan wasiat. Ha, bukan wasiat dulu selesaikan hutang terlebih dahulu. Okey, ada soalan lain? Ada soalan lain? Oh, banyak tak ni payah juga nak <coughs> jelaskan. <coughs> <coughs> Saya kena ambil masa sikit dah. Saya sendiri pun nak memahamkan ni pun payah yeah? Ya. Yeah? Ha, ya. Boleh. Tuan je boleh. Ha, huh? ni. Sebab banyak orang keliru ya. Eh? Dia buat ikut ikut suka je. Dia kata ayah dah wasiat. jadi dia bawa surat wasiat. Dia kata tuan je macam mana ni? Saya kata ni tak. Ini telah pun diundang-undang. Tapi di Selangor ni dulu tuan-tuan sebelum pindaan 2016 tu ada juga kekeruan ya. Sebab kebanyakan uh, klosa-klosa ataupun uh, enactment ni dipetik daripada ya enactment ataupun undang-undang di Mesir dan juga di Timur Tengah. Ya, ada ada klosa-klosa tertentu ni yang uh, uh, tidak mengikut Imam Syafie punya. <laughs> ya, uh, dia ada terkeluarlah. Ah uh, tu pandangan dia satu satunya, satu je satu klosa disebut tu hari boleh berwasiat kepada waris. Satu per tiga kepada waris ni tidak perlu mendapatkan persetujuan waris. Ha, eh, dulu, dulu, tapi dah telah pun di, di, apa, di, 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 di dipindah. itu nah, sebab tadi-tadi ada negeri-negeri yang masih lagi makan. Eh, ada dua atau tiga negeri. Dalam yang wasiat tu disebut. Uh, wasiat kepada waris tidak lebih daripada satu per tiga, tidak perlu mendapat persetujuan waris. Oh, Sedangkan di bawah Iman Syafi'i jelas ya. Eh? Wasiat kepada waris tidak tidak sah kecuali mendapat persetujuan waris selepas kematian si pewaris atau si pewasiat. Ha, begitu. Okey. Ada soalan lain? Jadi saya masuk uh, lagi ya. Rukun-rukun dan syarat wasiat ya. Yang pertamanya rukun wasiat ni pewasiat ataupun dipanggil al-musi ya hak telah mensyaratkan seorang pewasiat hendaklah memenuhi syarat-syarat seperti berikut. Pertamanya mestilah balik. Ya? Ha, orang yang di bawah umur. Kalau di balik ni, kalau di undang-undang di bawah enakmen ni, bawah 18 tahun lah. Orang bawah 18 tahun ni, dia tak boleh buat wasiat. Itu <tuh>, di bawah undang-undang. Tapi kalau ikut balik ni, 15 tahun ke atas dah boleh tak, Ustaz? Ha? ha? tapi di bawah undang-undang, mestilah berumur 18 tahun. Saya tak tahu sebab apa dia ambil 18 tahun. Ya? Ha, negara kita ambil 18 tahun. Wasiat merupakan satu bentuk akad ya. Um untuk apa ni penyumbang um, ataupun mendemakan harta benda kepada orang lain. Ya oleh itu menurut pendapat mazhab Hanafi, Syafi'i dan Zahiri kanak-kanak yang belum balik walaupun telah memayis tidak sah membuat wasiat kerana mereka tidak berkahalian untuk menyumbang harta ya. Ha, dia panggil orang yang tidak berkahalian dia tidak boleh tidak boleh buat wasiat. Manakala mazhab Maliki dan Hanbali pula tidak mensyaratkan. Oh, ada juga. Balik sebagai syarat sah wasiat bahkan wasiat sah jika dibuat oleh kanak-kanak. Oh, ada pula ya. Tapi <tid> saya tak mau bincang itulah tuan-tuan. Ya. Kita fokus kepada Imam Syafi'i nanti sebab kita mengikut undang-undang kita pakai Imam Syafi'i. Ya. Yang keduanya mesti lah berakal. Ha, disyaratkan pewasiat seorang yang berakal kerana wasiat bagi orang gila ha, ataupun orang yang pensan ataupun orang yang apa dipanggil apa? Pitam ya. Pitam ya. Adalah tidak sah. Manakala wasiat seorang yang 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 safih apa ni safih ni? Safih iaitu seorang yang tidak pandai mengurus hartanya dan baik dengan baik yang berlawanan dengan kehendak syarak. Ha, ada juga ya. Contoh OKU tak? Orang OKU ataupun dipanggil apa yang penyakit yang baru ni ya. Um, saya pernah jumpa beberapa kes tuan, tuan orang ni dah budak ni dia dia dia, segi apa ni um, Fizikal ni nampak sempurna ya, Tapi dia Yalah tak macam orang biasa lah eh? Ha, dia tak boleh buat masyarakat ya? Ha, dia memanggil orang OKU okay, you Orang kewangan upaya ataupun kelainan upaya tak ha, Dia tidak boleh buat masyarakat ya? Yang ketiganya Mestilah atas pilihan sendiri ha, Redo ha, Jangan dalam mahkamah undang-undang dipanggil Kalau ada berlaku hmm. Dia panggil under duress ya? Paksaan ha, I, tak, anak letak atau anak angkat letak pisau kepada ayah angkat. Ayah angkat dia kata mu uh, mesti buat wasiat untuk aku contohlah. Tapi payahlah kita nak buktikan tak. Anda di rest tuan-tuan. Dia ada dua keadaan yang biasanya ya payah dibuktikan. Berlakunya penipuan, berlakunya paksaan, ya. Pewasiat adalah dalam keadaan rela dan ketika membuat wasiat bukan berada dalam keadaan paksa atau pemabuk. Oh, tak bolehlah. ya. Oh, tapi tu nak bukti ni susah tuan-tuan sebabnya ya. Kadang-kadang uh, ni ya. Tapi bila bila pergi mahkamah ni Macam-macam lah keluar Sebabnya saya kalau boleh elok lah pergi mahkamah ya. Eh? Uh, ha, mahkamah ni Dia tugas peguam ni Dia cari uh, Dia panggil loophole lah ha, uh, Dia cari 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 loophole lah Sebabnya peguam ni Dia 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 akan hujah lah ya. Eh? ha, uh, Sebab ayat-ayat dalam wasiat tu kita buat tu pun Dia ada bahasa undang-undang dia panggil Ha hmm. bukan kita main buat sendiri je orang kata boleh buat sendiri tak ada masalah tentang buat wasiat ni boleh buat sendiri. Ha hmm. tapi bila ada cabaran ataupun challenge daripada waris, -waris ha hmm. walaupun wasiat tersebut mengikut hukum dan undang-undang ha hmm. tapi ayat macam tadi saya tadi dia buat hibah tapi sebut nak bagi hmm. bukan bagi. <tuh. <tuh> Contoh macam itulah. Ha hmm. boleh hmm. hmm menyebabkan dokumen tersebut batal. Itu sebabnya kalau kita buat wasiat ni dia tengok dua perkara yang kita perlu lihat. Ya. Yang pertamanya orang yang buat wasiat tu. Ya. Diri orang yang buat wasiat tu. Ha. Ada dipanggil dalam keadaan maradul maut. Maradul maut. itu kita dah bincang kan. Maradul maut. Orang yang menyakit yang dalam keadaan-keadaan tertentu dia tak boleh buat apa-apa dokumen pun. Dari segi undang-undangnya tidak. Tidak sah. <laughs> Saya pernah jumpa satu kes tuan-tuan orang ni dah dah koma dah. Saya kata orang dah koma Nak boleh buat apa? <laughs> Kalau dah koma ni tunggu titik je lah tak? <laughs> dah koma tunggu titik lah. <laughs> ya tak? Uh, tapi ada juga yang survive. Eh? Walaupun koma ada juga yang survive. Eh? Tapi dalam keadaan tu dia tak boleh buat dokumen. Uh, tapi ada. Berlaku. Eh? Berlaku kes. Orang dah koma pun dokumen boleh keluar lagi. Oh, itu Allah Alam lah. Saya tak mahu tahu lah. <laughs> saya pernah diminta untuk buat dokumen. Saya kata, tak boleh. Kalau tak boleh, tak boleh. Sekundang undang tak boleh. Saya kata tak boleh. Sekundang undang tak boleh. Saya, kata, tak, boleh. Tak, boleh. saya kata, tak boleh. Senang. Ya? Ha, kita kena faham tu. Kalau dalam undang-undang dipanggil. Perkataan susah nak sebut. Sui juris. Apa benda sui juris. Maknanya dia keadaan dia stand. Orang, dia punya keputusan tu. Bukan dipengaruhi oleh orang lain. Ha, begitu. Itu sebabnya dia atas pilihan sendiri. Ya, mana bukan ada paksaan lah. Itu secara, secara, umumnya makna dia begitulah. Tidak ada. Tidak ada paksaan. Bukan rela dalam paksa. Paksa dalam rela. Ya. <laughs> Okey. Yang seterusnya, perwasiat itu misilah pemilik harta. Ha. Disyaratkan perwasiat merupakan pemilik sempurna harta yang diwasiatkan ketika kematian. Kerana wasiat adalah akad penyerahan dan perpindahan hak milik kepada seorang kepada orang yang lain. Ya. Maknanya harta tu mestilah milik dia. Ha, milik sempurna dia ha, Kalau dalam undang-undang Kalau dalam geran tu Masih lagi bukan nama dia Contoh nama dia Dalam geran tu Sebagai pentadbir Ha Tak Pernah tengok dalam geran? Geran Dia ada yang Dalam geran ni Kalau kita tengok buka Geran tanah tu Contohnya kalau Sofian nama tu ha, Itu saya punya lah Tapi kalau katakan Saya ada belakang tu Pentadbir kan Atau pemegang amanah ha, Bukan saya punya lagi Yang tu kita tak boleh Buat usia Tak Tidak sah Ha, dia mestilah milik sempurna kita. Eh, dia masuk waktu ke? Masuk waktu lah. Dah. Dah lapan suku. Berhenti ke macam mana? Azan. Azan dulu. Kita berhenti azan dulu ke? Masuk waktu lah. Ada azan dulu. Ha, lepas tu kita sambung sikit lagi. Boleh sambung ke nak saya berhenti terus? Oh, so. <tuk> banyak lagi ni. <tuk> okay, kita berhenti kejap. Oh, okay. dalam masalah eh wasiat orang yang murtad ya yeah? orang yang murtad macam mana jumhur fuqaha daripada mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hanbali mengharuskan sekiranya barang atau harta yang diwasiatkan tidak haram. Oh, orang murtad dia boleh wasiatlah. Ya, yeah? kalau ikut hukum di sini tuan. Ya. Yeah? walaupun dia murtad tapi dia ada harta masih boleh buat wasiat ya. Yeah? Uh, sah wasiat dia yeah? uh, Wasiat tersebut uh, <coughs> boleh dilaksanakan ya. Yeah? Uh. Tapi kalau barang yang di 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 wasiat tu tidak tidak patuh syariah tak boleh lah tuan-tuan ya. Ha, dia harta ni mestilah satu harta yang ha, patuh syariah. Ha, nanti kita bincang sekejap lagi ya. Okey penerima. Siapa yang boleh menerima wasiat? Ha, dia panggil al-musa al-musa lah ya. Syarat-syarat penerima wasiat ialah diketahui dan tentukan kecuali untuk perkara kebajikan yang umum. Ha? Ya. Orang ni mestilah tentukan siapa menerima wasiat tersebut. Kecuali kalau kita contohnya bagi pada pusat tafiz, tak perlulah ya tak. Kita nak bagi pusat tafiz. Secara umum sebut tak apa. Ya. Eh? sah wasiat tersebut. Disyaratkan penerima wasiat diketahui ditentukan tanpa ada kecelaruan dengan orang lain atau tidak kepastian ya. Eh? nama tu mesti jelas lah. contohnya kepada si Polan bin Polan ini jelas disebut dalam tuan tak nombor kad penalan ya. Eh? Dia sebab wasiat ni kita orang yang menerima tu tak perlu tahu. Ya. Eh? Ha dia berbeza dengan hibah eh. Hibah kalau kita bagi seorang tu, orang tu mesti tahu sebab dadakat. Ya, eh? hibah dia dadakat. Ijab dan kabul. Dia wasiat ni ijab saja sudah memadai. Ha dia saja eh? Sebab kabulnya penerimaan dia lepas lepas mati. Ha jadi wasiat ni kita buat wasiat simpan bawah bantallah tak ada masalah. Ha hibah tak boleh lah. Hibah ya. Eh? Ha maknanya kita beri berilah semasa hidup ya. Eh? Yang keduanya mestilah berkahlian untuk memiliki harta ya. Eh? Penerima wasiat hendaklah berkahlian untuk memiliki harta sama ada kanak-kanak ataupun orang dewasa seperti orang yang apa ni seorang yang berakal ataupun orang gila. Ha, oh, boleh juga menerima ya. Muslim muslim mahupun kafir ataupun bayi dalam kandungan. Oleh itu wasiat tidak sah diberikan kepada seseorang yang telah meninggal dunia. Ha, oh, mana orang mati tak batal lah wasiat. Ha, eh, contohnya saya wasiat kepada anak angkat kan? Anak angkat meninggal ha, Batal lah wasiat tersebut ha, Mana boleh buat buat wasiat lain lah yeah? Okey kita oh. ha, ah, Azan dulu Okey tak apa azan, azan dulu lah. Azan dulu macam mana ha, Okey lah dah habis lah Kalau, kalau nak, nak, boleh sambung lagi tak boleh <laughs> Azan sikit Okey habiskan sikit lagi lah Kita yeah? habis sikit lagi Haa yeah? ha. Maksudnya, kalau orang tu mati ya, yeah? Kita wasiat kepada orang mati tak boleh lah. Ha, tak boleh wasiat kepada orang mati. Tak. Mana dia orang wasiat kepada orang mati. Tapi kalau menurut apa ni, uh, hukum ni sendiri, kita kalau wasiat kepada uh, bayi dalam kandungan, uh, boleh lah. Tapi dengan syarat, bayi itu hidup ya, yeah, ketika kita, ketika perwasiat tu mati. Ha, uh, mana lahir lah. Lahir hidup. Okay. Sama juga hukum fara'id tu. Ya. Yeah. Fara'id. Fara'id ni. Bayi dalam kandungan Atau janin dalam kandungan, dia ada hak ke atas Ha, harta yang ditinggalkan ya? Yeah. Ha, tapi dengan syarat Dia mesti hidup Ketika dilahirkan Walaupun satu second ha, yeah. Dapatlah bagian ya. Yeah. Okay. Wujud ketika kematian wasiat Maknanya mestilah wujud ya? Yeah. Maknanya penerbangan wasiat Mesti disyaratkan Mestilah wujud ketika wasiat dibuat Atau kewujud, uh, kewujud uh, kewujudannya Itu secara hakiki Ataupun takdiri ha, Dalam janin tadi itu dipanggil takdir itu makna dalam kandungan ya mana ada hmm. manakala hukum wasiat bagi wayi dalam kandungan adalah sah menurut hukum jumhur fuqaha hak bayi dan kandungan kata wasiat sama ada kaedahnya sama kaedahnya dengan uh, hutuk, uh, harta pusaka mana bahagian faraid dapat juga yang seterusnya penerima misillah bukan waris uh, bukan waris ya Bukahak berselisih pendapat tentang hukum wasiat kepada waris sebagaimana berikut. Ha, ada juga, ada juga, ya. ada ulama-ulama yang berbeza pandangan misalnya tadi lah. Ya. Namun begitu, jumlah ulama berpandangan bahawa wasiat kepada waris tidak, tidak sah. Ha, tapi kalau waris bersetuju lepas kematian waris, mana lepas kematian pewaris, waris-waris setuju semua. Ha, tak ada masalah. Ya. Okay. Yang seterusnya, bukan pembunuh pewasiat. Oh, dia tak sabar Haa maknanya ya si orang yang menerima wasiat ni contohnya anak angkat dia pergi bunuh dia tak <laughs> bunuh orang yang buat wasiat tu tak ha maknanya batal wasiat tu ya dia contohnya saya bagi pada anak angkat anak angkat tu bunuh saya kan ha dia batal wasiat tersebut ya ha maknanya kalau berlaku pembunuhan ya membunuh wasiat walaupun ya walaupun secara ya tidak sengaja ya Ha. sama ada dilakukan sama ada bunuh hantu disengajakan atau tidak ya yeah. sama juga hukumnya dengan dengan apa dengan faraid yeah. tu tadi yeah. yang macam kita bincang sebelum ni kan al qatilu ha al qatilu la yarisu gatusullah ya yeah. pembunuh tidak berhak mewarisi harta ya yeah. ha. dia tidak boleh mewarisi harta ya yeah. walaupun dalam keadaan dia contohnya orang ni dia dapat hak dia segi faraid dia dapat hak pada asalnya dapat hak tetapi disebabkan melakukannya pembunuhan sama ada sengaja atau tidak sengaja disebabkan dia melakukan atau menyebabkan kematian pewaris tadi orang yang ada harta tadi tu ya hak dia gugur gugur hak dia ha gugur gugur hak dia ha ada dua keadaan tuan-tuan orang ni boleh hilang apa ni dua gugur yang pertamanya pembunuh yang keduanya dia tukar agama atau pemurtad itu disebabkan diri dia sendiri ada satu lagi disebabkan oleh halangan orang lain dia dalam hukum faraid ni ada dua keadaan sama ada disebabkan oleh diri dia sendiri ataupun dihalang oleh orang lain. Ha, itu nanti kita belajar. Contohnya saya ada dua anak, -anak lelaki kan. Anak lelaki saya ya, ada anak masing-masing. Ada anak. Ya, ada anak. Ha. Salah seorang anak lelaki saya meninggal. Ya, cucu di bawah anak lelaki meninggal itu dihalang oleh anak lelaki saya masih ada. Tuh. Ha. Faham ya? Itu nanti kita bincang lah. Itu disebabkan itu halangan oleh orang lain. Ya sama ada halangan sepenuhnya ataupun halangan sebahagian itu nanti kita lah tuan-tuan. Okey, bagaimana harta yang diwasiatkan ha tuan-tuan dengar ya. Sebab harta yang wasiat ni ini yang yang jarang kita bincang tak. <laughs> Sebabnya kalau ikutkan ini harta yang diwasiatkan ni mestilah patuh syariah tuan-tuan. Ha -tuan. ini payahlah kita ni ya. Patuh syariah ni kalau kita nak bahas tuan-tuan ya. Sebab dia ada fatwa yang dikeluarkan mengenai um, insurans konvensional ya. Ha Majlis Fatwa Kebangsaan mengatakan insurans konvensional ini tidak patuh syariah. Ya. Disebut juga dalam fatwa tersebut, harta yang tidak patuh syariah tidak boleh diwasiat, tidak boleh dihibah, tidak boleh disedekah, tidak boleh dizakat. Ha. dia harta tak patuh syariah ni satu je. Serah kepada batu mal. Disebut dalam fatwa tersebut. Ya? Ataupun untuk ya, dia, dibuat buat untuk tujuan uh, untuk umum lah. Ya. Eh. Uh, ni tuan-tuan. Sama <tabu> juga lah. Kalau mana yang tersebut nak diwasiatkan, ya, nah, tidak boleh. Mestilah syarat dia ataupun ya, rukun yang penuh dia ialah mestilah ya, harta tersebut patuh syariah. Bukan saja airnya tuan-tuan. Contoh-contoh. Ya. Orang ni beli rumah hasil daripada rasuah tak? Nampak airnya halal. Ah ha, tapi supaya lah macam saya seorang kaunselor tonton takkan kita nak tanya. Mu ni beli rumah tu, <gulau> saya tak tanya tuan. Tak. <tuh>. Ha, tapi kita kita bagi tahulah eh kalau segi hukumnya ya eh, maknanya tak boleh diwasiatkan. Ini uh, ni banyaklah eh. Harta yang, yang, pertamanya harta tersebut mestilah bernilai. Harta yang diwasiatkan hendaklah bernilai dan halal di mana pun ada sisi syarak sama ada harta tersebut dalam keadaan ya, bentuk alih atau harta tak alih ya. nanti kita bincang apa tu harta tak alih tak alih nanti ada satu sesi kita bincang. Wasiat tidak sah sekiranya harta yang diwasiatkan tidak dianggap sebagai harta yang uh, harta yang menurut syarak ya mana sah daripada syarak, hukum syarak mana kalau tak sah maknanya dia uh, tidak sah ya. Hmm bukan saja dari segi ainnya malah dari segi ya sumbernya ha, sumber ya. Ha, nanti kita akan ditanya ya, tak? daripada mana harta kita perolehi di mana kita labuh di mana kita belanjakan ha, itu semua dah pekat-pekatlah tuan-tuan jadi tak mau bincang banyak tu semua orang tahulah ya yang keduanya mestilah milik milik sebuah wasiat nah ha, bukan milik orang lain tadi kita bincang nak ha, boleh dipindah milik. Ha dia harta tertentu tu tadi. Dia ada harta tertentu contohnya contohnya dia ada keadaan tuan-tuan. Dari segi syariahnya dia sy dia patuh syariah. Tapi dari segi civilnya dia tidak boleh dipindah milik. Ha macam mana? Contoh contoh. Saya ada harta tanah, tanah. Melih reserve. Melih reserve. Tak. Saya nak bagi kepada bangla contoh contohlah. Saya baik dengan <laughs> saya bagi kepada bangla eh kan? yang bu Kan Melayu eh. Dari segi hukumnya sah wasiat tersebut. Dari segi undang-undangnya ha. tidak boleh dipindah milik. Ha. kalau ikut di sini tak salah juga dah. Ha. Mana mestilah boleh dipindah milik ya. Ha, yeah? Banyak keadaan tuan, eh? Nanti kita bincang ada beberapa isu yang dipanggil Saya klasifikasikan sebagai X-File ha, ada. ada banyak nanti saya bincang dengan tuan-tuan kek okay, mahkamah eh? Ha, secara umum lah kita bincang. Kita bukan nak bincang dari segi apa ni, ya, dari sudut. Ha, ni secara ni detail tak kita bincang secara umum. Ya, saya bukan sebab saya bukan lawyer. Ha, kan saya sebut ha, dari segi dia punya detail, saya tak pandai. Ya. Okey. Seterusnya. Tidak lebih daripada satu per daripada harta peninggalan uh, yang boleh di, diwasiatkan. Ha, mana di, tiga lebih daripada satu per 3. Maknanya maksimum 1 per 3 Bukan 1 per 3 daripada keseluruhan ya, tuan, -tuan ya? 1 per 3 setelah dia tolak Hak-hak si mati tadi tu ha. Uh, kalau ada tututan atau pencarian oh, Itu lain pulak nanti oh, Nanti kita bincang detail ha, uh, Ada tututan-tututan tut Sebabnya tuan-tuan ya, Bila kita bincang bab hukum Undang-undang dan amalan ni Tuan-tuan dia rujukkan secara umumnya ada 5 ya? Al-Quran, hadis, ijma ulama, kias yang kelimanya undang-undang ha, Piram dia kata undang-undang ha, Hakim Dia akan tengok undang-undang Kalau ada dispute eh? ha, Kalau ada dispute Hakim akan tengok undang-undang Kalau ada fatwa Hakim tidak terikat dengan fatwa ha, Begitu tuan-tuan Selagi fatwa itu tidak diundang-undangkan Tidak dikonunkan Hakim tidak terikat Ha, itu secara umum lah saya bagi tahu tuan-tuan nak tahu detail tanya lawyer lah saya bagi tahu secara umum saja. Ya maknanya kalau kita ada harta satu per tiga saja yang boleh diwasiatkan setelah ditolak ditolak ya. Ah apa dia? Kalau ditolak hak-hak si mati ya. Yang keempatnya di segi sirah. Di sirah ni apa? Sirah ni ya yang dipanggil ada akad lah ya, akad Secara umumnya panggil akad. Menurut pendapat ya, keempat uh, mazhab Maliki, Syafi'i dan Hanbali, sirah bermaksud ijab dan kabul. Ya. Dia sebenarnya kalau kalau kita tengok segi umumnya hukum wasiat ni tidak perlukan kabul ya. Ha, masa kita buat tu, ya, dia berbanding dengan berbeza dengan hibah ya. Hibah ni mesti ada ijab dan kabul. Di bawah Ansyib Muhammad dia mesti hibah ni mesti ada ijab dan kabul. Ya. Ada dengan ini aku beri, aa, yang menerima pula dengan ini aku terima. Asahlah tu ataupun ada apa orang kata secara ha? secara bahasa isyarat <laughs> boleh ya yeah? ha, tapi wasiat tak perlu ha, wasiat tak perlu buat wasiat simpan bawah bantal contoh tak ah ha, sah so, wasiat tersebut <laughs> tapi masalahnya ialah kalau dokumen tu tak ada saksi bila dibawa ke mahkamah mahkamah tanya mana saksi ya yeah? boleh cakap mulut je tak ada masalah tuan cakap mulut wasiat cakap mulut yeah? ada saksi Ha, boleh disahkan dalam mahkamah? Boleh lah sana. Ha, orang dulu, dulu kan? Dia cakap mulut. Ha, tapi wasiat tengok. Ya? Mestilah kepada bukan waris. Dan yang keduanya, mestilah tidak lebih daripada satu per tiga. Ya? Maknanya, mesti penuhi tadi kurukun adalah -kur pemberinya, penerimanya, harta yang diwasiatkan dan ada ada sirahnya ataupun ada maknanya ada buktilah yang menunjukkan dia ni buat wasiat. <laughs> Ha, janganlah dia kata tiba-tiba ayah dia tak pernah ada buat wasiat kita eh ada ayah ada saya tahu saya ada tapi buktilah kena buktilah tuan-tuan bila ada bila ada pertikaian mesti dibuktikan di mahkamah syariah ya ha mesti dibuktikan di mahkamah syariah hmm. kalau waris-waris setuju tak ada masalah eh ya? ha dia kata ayah pesan betul ke ayah pesan ni ha, tak apalah dia kata kalau ayah ada pesan kita kita laksananya. Ada orang kata dia takut derhaka kepada ayah dia sebab tak laksanakan wasiat. tengok juga tuan-tuan. Ini pun ada juga orang kata, oh kami ni takut derhaka. Ah bukan begitu tuan-tuan ya. dia wasiat ni kalau tidak mengikut, tak derhaka. Dapat? Derhaka apa dah? Bawa buat wasiat kepada anak-anak, ha, tak sah. Anak-anak takut derhaka. Tak. Sebab saya kata tadi, bila berlaku kematian, ayah ni kalau dia dah mati, hilang hak dia kata harta dia. Ya. Okay? Itu tak jelas. Tapi kalau hukum kalau kalau katakan waris-waris setuju -waris tak ada masalah ya boleh laksanakan terpulang kepada waris-waris itu sebabnya kita balik pada tadi hukum faraid ini adalah ijbari hukum yang ijbari maknanya secara ya secara automatiknya jatuh kepada waris-waris yang berhak di bawah hukum faraid dalam apa perbincangan pun balik juga kepada waris-waris kalau waris-waris tak cabar mudah uruskan pusaka. Bila ada cabar waris, ha, pergi mahkamah syariah, ha, naik mahkamah sibar tuan-tuan. Ha, kawan saya ada satu kes tu, tiga orang adik badik, lima tahun dah. Habis dua ratus ribu dah belanja. Kes tak selesai. Ayah tinggal sepuluh juta. Ha, adik badik tiga lelaki. Sama dia pakaiannya, 3.3 million seorang dapat. Oh. Yang untung siapa? Ha, Sulaiman Kelakan juga untung eh? Mister ha? 25%. Okey tuan-tuan, ya? cukup cakap tu. Nanti kita sambung lagi. Ha, dia banyak wasiat ni banyak tuan-tuan nak bincang. Saya berlipa banyak buku dan kita belum lagi bincang bab undang-undang, banyak undang-undang yang terlibat ni, ya? dari segi civil dan juga syariah. Nanti kita tengok apa benda yang di civil tu. Nanti kita tengok apa dia macam mana, ha, ada proses dia yang kita perlu uh, lalui, ya. Sebelum ya, pembahagian pusaka itu boleh sana. Ada soalan tak sementara Ada soalan? Ada lagi soalan? Ataupun nak simpan? <laughs> akan datang. Dan seperti biasa datang ambil nombor telefon saya 012 315 3150 insya-Allah sebarang persoalan saya cuba jawablah insya-Allah. apa ni apa yang saya sampaikan kepada tuan-tuan pada malam ni sebenarnya uh, hasil daripada ya kita ada panel syariah panel peguam hakim bekal-bekal bekal hakim yang bersama kita ya saya menghadiri banyak seminar malah saya juga seorang praktisional eh, menguruskan harta pusaka Ini eh, benda ni lah kita kongsikan bersama dan untuk kebaikan semua lah insyaAllah jadi mana-mana kesilapan tu ataupun mana-mana kata orang kelemahan tu datang pada pada, pada saya ha, kelemahan saya ataupun kesilapan saya ya. Eh, yang benar itu datang pada Allah yang sama-sama kita ambil ibrah saya sudahi dengan wabilah hitafiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh